Amin gambar. Amin gambar lagi cak. Satu. What's up guys? Okay, hari ni tak ada challenge. Okay, hari nak buat challenge ni. Hari ni I plan nak buat prank. I nak prank adik I yang lelaki tu. Prank apa? Okay, basikal dia. Pernah setengah dia balik, then dia akan pergi main bola. Dan basikal ni dia akan guna untuk pergi main bola lah kan. So, apa yang kita nak buat? I have this thing, balloon, and salty ni. Kita akan tube balloon dan stick dekat basikal dia, so dia tak boleh pergi main bola. Okay.
marah gini. Kira ada berapa? Kira apa? Sebalik meletup lagi. Cuba, cuba lah. Iya, tolong. Iya. Dalam kaki lah. Apa? Iya. Pada muka. Shape of you, push and pull like a magnet too. I find my heart is